Border Boys, jangan dipandang rendah keupayaan Perlis Border Boys ni. Dia orang datang selaku juara bertahan. Mereka datang mempower nama Perlis. Dengan big boss-big boss semua tengah tengok, sudah pasti mereka mahu menunjukkan sesuatu pada penonton-penonton. Perlis Border Boys menurunkan, ini Perlis Border Girl, salah. Sepak mula daripada All 4-1. Nurunkan Adib ke depan Macai, Napan dan Lampai. Cawaka Kon, Sirawarak Cakul, Tanah Cot Anik Chin, Sada Tirana Torawit, Tanah Cik J. Kecai, Pacara Pola Pati Akarin, Tiki Kulsit, Sarut Janda, Pitch Yang Sunit, Terawaj Puj Cakan dan juga Rancanan Cita Pacakul untuk pasukan mereka. Pegangan bola pertama daripada Perlis Border Boys. Dilebarkan di sebelah kiri, main Muhammad Harik Hakim. Terus daripada Safian Azhari, dilebarkan. Biru lawan biru, tapi agak jelas boleh dilihat oleh pengadil tengah padang. Leon, Iman Adib, no problem. Sedikit knock-on. Sayang sekali untuk penguasaan kembali pada All for One. Jangan habiskan skor. Siapa yang lebih fit di antara keduanya? Size wise, tengok Thailand punya player lagi besar kan? Makan apa player Thailand yang besar-besar? Nanti dah dengan player sedang Angels pun nampak even. Nampak kecil main-main Perlis. Main Perlis Border Boys di barisi main-main senior squad Sevens Perlis. Jangan risau, dia ada kualiti tinggi, forward pass. Masuk. Short semi-final ni. Siapa yang menang jumpa Serdang Angels yang baru saja main, yang baru masuk. Jangan tanya siapa menang di semi-final. Anda pergi mana tadi? Yang lain semua setia bersama kami. Awesome. Lebarkan sebelah kanan untuk serangan pertama dari Perlis Border Boys. Bahagian hujung, side step baru. Lepas. Step baru daripada Muhammad Taufik bin Aman. Tidak menangkan penalti. Not rolling away. Terus saja Sipian membuka langkah. Tidak lepas di bahagian hujung. Overflow masuk ke dalam. Gagal ditangkap. Play on kata pengadil. Knock back. Balik pada penguasaan Mokfield Daus. Chipping ke belakang, kejar-mengejar. Dapat dicapai atau tidak? Sayang sekali terus dicapai oleh Adi Tep untuk All for One. Ke sebelah kanan ada extra lubang dijumpai. Ada fullback masih bertahan. Tidak terlepas kedua-duanya. Sayang sekali. Try pertama saya kira daripada All for One. Main berjesi nombor 12 mereka, Sada Triani Urangkit di bahagian hujung. Version tidak masuk. 5-0 minit yang keempat. Kan dah cakap kan Perlis Border Boys ni boleh main punya team. Orang lain dah kena 5 try sekarang ni. Mungkin 4 try paling sikit first half. Tapi Perlis Border Boys masih bertahan. Paling banyak pun 2 try je diorang. Percaya. Diorang Perlis Border Boys ni boleh main punya team. Baik recovery. Terus ditutup oleh Mok Firdaus. Cari rakan. Berjoget-joget Mok Firdaus. Mencari support. Baik rak.
curi di sebelah blind. Tidak, ditolak belakang, terus reverse. Berserangan kali ini. Alamak, sedikit lewat. Silap pula di checking di sebelah blind side. Bali kepada minta scrum down. Tidak dibenarkan. One sided. Kembali kepada Perlis Border Boys. Lebarkan terus ke tengah. Pendek saja support. Balik ke dalam menguji. Baik sekali. Ada tapping, penalti terus diberikan. Ada yellow card. Mengeluarkan tangan atau tidak? Yes, beliau mengeluarkan tangan. Yellow card untuk pecara Paul Patapi. Ada advantage untuk Perlis Border Boys. Tapping ke sebelah kiri. Untuk serangan merancang. Handling baik dia main-main ni. Spian mula buka langkah. Lepas Spian cari offload dan disambar. Ada high tackle di sebelah sana. Untuk kembali Perlis Border Boys kembali dalam perlawanan. Nyerang di sebelah blind side. Balik kepada Sufian Azhar. Azhari. Takkan pertama dia forward. Ah, terkena kaki. Play on. Masih lagi play on. Dikutip dengan baik. Ah, ya, ditolakkan. Without the ball. Sayang sekali. Buat ketika ini, All for One hanya mahu bertahan. Mereka bermain dengan 6 pemain. Mereka tahu Perlis Border Boys padulah mengejar bola. Tiada jalan mudah. Mereka hanya mahu membuang permainan dan mencari line out terlebih dahulu sementara menanti rakan mereka masuk. Line out untuk Thailand. Thailand pula untuk All for One. Dilebarkan. Masuk kembali dalam. Checking. Pendek saja mereka buat defending. Nampak? Baik. Main-main Perlis ni. Bijak. Tak boleh pergi mana main-main All for One. Counter rug. Eh, terkeluar. Tidak. Tidak. Belum terkeluar lagi daripada rug. Sayang sekali. Just main simple, quick tap dan menendang kula untuk settle for separuh masa pertama. All for one, 5. Perlis Border Boys 0. Kembali sebentar nanti. Best game ni kan? Oh, awesome. Jangan ke mana-mana.
Bali sepak mula untuk Perlis Border Boys. Masih lagi dalam perlawanan ini. Hanya ketinggalan 5 mata. Try daripada Pacara pun tetapi di separuh masa pertama tadi. Mereka harus terus berdisiplin. Tutup begitu pantas oleh Supian. Laju maksa mereka kembali ke arah blind side. Pick up baik dan main-main all for one. Cuba dicuri. Penalti. Nakan. Ali mencari line out untuk all for one. Masih bertembung kedua-duanya, masing-masing belum ada. Nampak juga di tempat Syarif, Muhammad Syarif Saiful Azwan bin Sudin. Di depan, challenge untuk line out. Tak cukup tinggi bila melompat. Not straight. Daripada referee. Resistant referee. Sebab tak kena mainan all for one. Segalanya advantage. Free kick balik kepada pasukan daripada Thailand. Minta scrum. Balik penalti untuk Border Boys. Lupi masuk ke dalam. Macam-macam idea diorang ni main. Wah, dia angkat terapung di udara. Play one kata pengadil. Cuba dipegang begitu ramai. Dan akhirnya tackle. The mole. Untuk scrum down kembali kepada all for one. Untuk pengetahuan tuan-tuan, kita akan berhenti selepas ini untuk memberi laluan kepada link baru untuk perlawanan-perlawanan final. Sebab selepas ini akan bermula dengan Final Shield. Jadi kita dah agak lama dengan link ini. Sekali lagi untuk tuan-puan-puan dan tuan-tuan-puan-puan penonton-penonton, kita akan membuka link baru selepas ini. Link khas final, anda hanya perlu keluar kembali daripada channel ini dan kembali masuk dalam Facebook ROTV, Rugby Online, untuk kembali untuk link baru khas untuk perlawanan-perlawanan final. Ada banyak final selepas ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 final selepas ini. Dilebarkan oleh All For One. Cuba melepaskan diri. Ditutup dengan baik oleh main tanam Perlis. Bola travel ke sebelah kiri. Ada advantage untuk Border Boys. Masih lagi playing advantage untuk Perlis Border Boys. Ke sebelah kiri. Ancang sesuatu. 4 lawan 3 sebelah sini. Pick up dan berkejaran. Masuk kembali. Ada high tackle. Senario di tengah padang melibatkan main jersey nombor 7, iaitu Mohd Ikhwan bin Zohir. Beliau claim beliau ditumbuk tengah padang tadi, tidak terlihat pula oleh assistant referee. Ada replay mungkin. Mungkin di scene-scene yang lebih awal tiada nombor 7 pun dalam scene ini. Pengadil terus memanggil kapten kedua pasukan untuk settlekan di antara kedua. Memandangkan masih 5-0 saja lagi. Kita lihat di sebelah sini. Time on.
Ayun. Scrum down untuk the Border Boys. Mereka sudah mulai yakin dengan kebolehan diri. Main putih cemerlang sejak separuh masa kedua ini. Hanya 5 mata memisahkan. Macam-macam boleh jadi lagi. Ada yang magic mana tahu. Grabber kejar-mengejar. Ini bahaya, ini bahaya. Asyik baik bouncing memihak kepada 22 meter. Bola tidak dibawa masuk. Bola sudah pun masuk ke dalam. So jangan nak claim macam-macam. Leon with the referee, refnya whistle. Bermain dengan cemerlang ataupun meniup dengan cemerlang ketika ini. Aiman Adib. Adib Aiman. Mana Adib tu orang lain. Dia ni ada dua referee yang nama sama. Terbalik-terbalik. Bali sepak mula ke belakang. Bali dibawa naik oleh Perlis Border Boys. Dia bakal sebelah kiri. Bijak. Jauh pas. Tahan dengan kaki. Masuk balik dalam. Strengthen up the line. Terkelepas pula bola dari pegangan main Perlis Border Boys. Tackle padu. Terangkat kaki Muhammad Taufik bin Aman. Kembali skram kepada All for One. Masih lagi 5-0. Sedap game ni kan. Nampak macam slow pace tak sebenarnya. Diorang ni tengah fast. Gila-gila punya. Saya masih checking 1-1. Macam-macam diorang dah try dah. Grabble, switching play, scissor segala-galanya telah lakukan oleh Perlis Border Boys. Dia seronok tengok diorang main. Penalti, free kick. Dan sebelah kiri. Buka mainan lepas pertahanan pertama. Basah main ni terjas begitu saja. Dia pun dah tak boleh tahan dah. Apa masalah mereka? Coming from the side, from the rug. Main di 20 dipersalahkan. Perlis Border Boys kembali melakukan serangan. Mungkin ada sinar daripada gerakan terakhir mereka. Tendang mengejar, terjang mengejar berlaku. Di manakah bola tersebut? Manakah bola tersebut? Good recovery dia main Thailand. Tolak begitu saja. Kembali di tackle. Bangun tackle, bangun tackle. Main-main Perlis Border Boys. Tidak mahu mengaku kalah. Akhirnya side step sebelah kanan. Siapakah mengejar? Boop! Tackle melekat di sebelah kanan. Cabut bahu main Perlis tu. Berlaga di antara keduanya. Ada penalti holding lagi. Di tengah-tengah padang. Ada kecederaan. Ui, bahaya cederaan sebelah kiri. Tapi play on kata pengadil. Tidak mengganggu. Tempo Supian. Supian pula terlepas. Bagai nak rak kedua-dua pasukan ini. Ada yellow card. Ada bau tercabut juga di sebelah sana saya kira. Dia punya low. Dia betul-betul nak tengok daripada sini lah. Inilah dia yang kita tengok. Yang bau tercabut tu. Daripada Bob. Uish. Daripada Muhammad Ikhwan Mat Zohir. Dahsyat, dahsyat. Weh. Rak anda tidak terlepas. Aksi ini daripada skrin kami. Ngeri juga gerakan ni. Daripada Muhammad Ikhwan Mat Zohir. Saya rasa tangannya tersangkut di tanah. Beliau nak tackle di sebelah bawah tu. Tapi tangannya tersangkut. Apa lagi di kepala main-main Perlis Border Boys. Segalanya telah mereka lakukan. Segalanya telah mereka beri dalam perlawanan ini. Perlawanan terbaik bagi saya untuk semua perlawanan dalam kempen Johanan Rugby Takaful A-Class Perlis Royal Sevens 2024. Perlawanan inilah separuh akhir kategori cup yang kedua di antara All for One daripada Thailand menentang Perlis Border Boys. Hanya terikat dengan 5-0. Maukan hanya 5-0 saja. All for One dengan Perlis Border Boys memegang bola di ketika ini di permainan yang terakhir. Baik Sufian. Harus ada magic daripada pemain ini.
Power bola naik. Wah, Dami baik. One on one. Harus bertahan megang bola. Dikeluarkan begitu saja oleh pemain terbaik daripada All for One. Pacara Polpati menjadi duri dalam daging kepada pasukan Perlis Border Boys untuk All for One daripada Thailand. Mara ke perlawanan akhir bakal bertembung dengan Serdang Angels. Tahniah kedua pasukan. Manakala Perlis Border Boys akan menentang DKI Jakarta di perebutan tempat ketiga dan keempat. Kita on off sebentar ke link baru.